Kenderaan ni mana gembur perut ah. Gembur perut nak pergi tu. Habis dah? Bawa ni. Gembur lah perut. Nak kata tu apaan? Ayuh mah. Masa lepas tu. Ayuh mah. Walk van. Sebab tak sorry tak van. Jadi sepatutnya apa kita buat? Sorry. Eh, sebelum kentut tu buka lah tingkap dulu. Buka kentut dulu baru buka tingkap. Tingkap rosak, duduk lambat lagi mau buka tingkap lah. Tingkap rosak? Tingkap memang rosak? Ada yang turun? Biasa. Buka pintu ke? Pas pun tak buka pada. Buka pintu. Okey. Jadi yang kalau boleh buka tingkap, kita buka tingkap. Lepas tu yang kedua, kentut tu biarlah kentut yang tak berbunyi. Sebab kalau kentut yang tak berbunyi, kalau kentut tu berbunyi walaupun tak busuk, tapi orang marah. Oh, tak bunyi tu bang busuk. Tapi orang tak tahu siapa. Hidup biar-biar dia. Tapi orang tak tahu siapa. Kan? Nak marah kita susah kan? Tapi dah bersedia dengan buka tingkap. Tapi dua orang je dalam bed. Dia bukan apa saja. Itulah balas berbalas. Lepas tu kau pula hidup bawa ketuk passenger. Sebab dia kata kau tak hormat dia, dia pula ketuk bagi kau bau lah. Tapi awal ketuk ke tak ketuk ke sama dia bau dia. Siapa? Naik ini bambang naik. India naik bau. Sama je. Arwan. Bau badan dengan ketuk sama je. Sama je? Sama lah kalau Arwan. Arwan. Okay.